Saya dengan saya Azhar Idrus. Penceramah bebas yang terkenal di Malaysia. Setiap hari saya dipanggil untuk memberi ceramah. Betul. Masjid seluruh Malaysia. Okay. Saya berasal daripada Besukan Ganu. Ni awak ke Ustaz Azhar Idrus? Saya. Ha. Nama aje. Nama aje. Bila tak ada yang saya pernah tak kahwin. Isteri seorang, anak 4 orang. Aha. Dua lelaki dan dua perempuan. Aha. Yang solo perempuan, yang last pun perempuan. Aha. Cukup 4 orang. Satu saya saya masih lagi mempunyai mak dan ayah dah tiada dan meninggal pada 2004 dan 2011. Isteri saya bekerja sebagai seorang guru. Ha, guru. Sekolah menengah, sekolah rendah. Lama saya bekerja. Sekolah rendah, sekolah menengah. Sekolah rendah. Ya, baik. Lama saya bekerja, saya dulu bekerja macam-macam kerja lah. Sebujang kerja kilang, berkahwin, ada buat logi, ada mengajar. Mengajar? Mengajar 5 tahun. Mengajar apa? Sekolah agama. Huh. Dia memang ustaz pun. Ustaz. Dia memang ustaz pun. Ha. Saya nanti kerja sebab ekonomi lah. Sebab satu ekonomi lah. Tahun bila tu tak mengajar? Tahun 98. Jadi ustaz pun orang berhenti ikan kerja? Tak, saya nak berhenti. Nak bicara lagi. Nak bicara lah. Boleh baca bagus. Doa banyak boleh nak baca. Doa apa? Ya jelas ah. Ada. Ah, tiga dia ustaz. Lagi salah. Tak mengajar ke mana? Ha? Tak mengajar ke mana? Mula-mula saya mengajar di sekolah rendah agama Jalan Kebus. Selama 3 tahun. Lepas tu saya nak pindah dekat rumah saya dekat Kampung Jawa Kelang ni. Sekolah rendah agama Kampung Jawa. 20 tahun. 20 tahun? Saya minta berhenti lah. Minta berhenti mengajar. Cuba dah lebih dampak ke? Saya, sebelum saya bekerja di TS ni, saya first saya buat bas ni Sun Express lah. Sorry? 20 tahun. Yang lama yang pertama kali saya buat bas, Sun Express. Lepas Sun Express dia berhenti, saya masuk di TS ni. Lepas bulan 7 ni, baru 2 tahun. Bersalah. Ada lagi soalan? Soalan?